orang kurang upaya boleh ditafsirkan sebagai mereka yang tidak berupaya menentukan sendiri bagi memperolehi sepenuhnya atau sebahagian daripada keperluan biasa seseorang individu, atau tidak dapat hidup bermasyarakat sepenuhnya disebabkan kekurangan sama ada dari segi fizikal atau mental, dan sama ada ia berlaku semenjak lahir atau kemudian dari itu. Mengikut perangkaan Jabatan Kebajikan Masyarakat, sehingga Ogos 1999, terdapat seramai 84,120 golongan orang kurang upaya di Malaysia, merangkumi empat kategori kecacatan utama. Tidak dapat dinafikan, mereka ini seringkali dibelakangkan dan disisihkan daripada masyarakat, seringkali ketinggalan di dalam arus kemajuan yang sedang dikecapi oleh negara kita. Untuk itu, Majlis Sukan Orang Cacat Malaysia telah ditubuhkan pada Mei 1989. Sebuah organisasi sosial dan sukarela yang tidak bermotifkan keuntungan dan disokong oleh Kementerian Perpaduan Negara dan Pembangunan Masyarakat dan Kementerian Belia dan Sukan Malaysia. Dengan peningkatan pengurusan dan pentadbiran yang dinamik dan berinovasi, pada tahun 1996, ianya mula dikenali sebagai Majlis Paralimpik Malaysia. Sebuah badan yang mewujudkan peluang pernyataan di samping menerapkan sifat kepimpinan dan jati diri di kalangan orang kurang upaya di dalam bidang kesukanan. Visi MPM untuk mewujudkan satu masyarakat orang kurang upaya yang progresif, produktif, yakin, berdaya saing, relevan dan berintegrasi dengan masyarakat melalui pergerakan sukan paralimpik. Berbekalkan visi ini, misi MPM adalah berdedikasi ke arah pencapaian kecemerlangan dalam perancangan perkhidmatan dan pelaksanaan sukan untuk semua dan sukan prestasi tinggi demi kepentingan kualiti hidup orang-orang kurang upaya. Dengan sinergi dan kerjasama ahli-ahli gabungan, Persatuan Orang-Orang Cacat Anggota Malaysia, Majlis Kebangsaan bagi Orang Buta Malaysia, Persatuan bagi Orang Buta Malaysia, Majlis Kebangsaan bagi Persatuan untuk Kanak-Kanak Spastik Malaysia, Persatuan Kebangsaan Pekak Malaysia, Persatuan Kanak-Kanak Cacat Akal Selangor dan Wilayah Persekutuan, Pertubuhan Orang Cacat Cina Malaysia, Pertubuhan Kebajikan Orang-Orang Kedil Malaysia dan Persekutuan Sukan Orang Pekak Malaysia. Kini, MPM mewakili kategori seperti cacat penglihatan, cacat pendengaran, cacat anggota, cacat akal, spastik dan orang-orang kedil. Sebagai ahli International Paralympic Committee yang beribu pejabat di Bonn, Jerman, dan Far East and South Pacific Games Federation for the Disabled yang beribu pejabat di Oita, Jepun, semangat dan kecemerlangan atlet-atlet Paralimpik Malaysia telah dapat diketengahkan dan dipertontonkan di persada dunia. Pingat gangsa dan perak di dalam sukan Paralimpik Seoul 88 dan Barcelona 92. Pingat emas, perak
dan gangsa di Sukan Fespik Kobe 89, Beijing 94 dan Bangkok 99 antara lainnya. Kejayaan demi kejayaan dicapai, mengharumkan nama Malaysia di mata dunia. Dengan kata-kata hikmat, Malaysia boleh, saya boleh, tersemat kukuh di hati dan sanubari. Inilah barisan wira-wira negara atlet Paralimpik Malaysia. Matlamat MPM adalah penubuhan Masron di semua negeri, menggemilangkan sukan dui tahunan Paralimpiad Malaysia dan jemputan ASEAN, penubuhan pusat cemerlang sukan Paralimpik kebangsaan, pembangunan sumber tenaga kepimpinan negeri, kebangsaan dan antarabangsa, program penyediaan atlet negara, program rakan sukan, tabung solidariti Paralimpik, program perhubungan dan kerjasama antarabangsa, penubuhan Malaysia International Sports Academy dan pembinaan Menara Paralimpik melalui sinergi dan gabungan sumber tenaga daripada semua pihak, kerajaan, korporat maupun individu. Visi, misi dan objektif MPM ini akan menjadi satu kenyataan. Dan ini yang kita ingin, sebab kita tahu banyak syarikat daripada pihak swasta yang ingin menderma dan membuat amal ibadat. Ketika segala rintangan berada di hadapan mereka, ketika dunia tidak mengindahkan mereka, ketika segala harapan seolah tiada lagi, mereka cekal, mereka tabah. Mereka tidak akan dapat memecahkan rekod Olimpik. Mereka tidak akan ditawarkan kontrak berjuta ringgit. Mereka juga tidak akan dipelawa untuk menaja sebarang produk kesukanan. Namun, mereka juga tidak akan menyerahkan hak mereka untuk menjadi juara. Kersani mengalirlah di kau, menjadi raksa mengisi berikat punggungku. Agar aku bisa berdiri tegak dan segak bagaikan Laksmana Melayu. Ha! Helai daun sirih, ku getas bersama bunga cengkih, jadilah di kau. Darah merah pekat mengisi uratku agar bisa ku berlari.